Seperti yang kita janjikan, kita bersama dalam segmen Illit Rohani dan hari ini apakah itu hakikat kebahagiaan akan kita ketahui bersama. Seperti biasa dalam segmen Illit Rohani ini kita bawakan tetamu kita Dr. Hajah Masuriati binti Haji Yahya, seorang penolong Profesor Fakulti Usuluddin Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Assalamualaikum Dr. Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Dr. Hajah? Sihat pagi ini? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jadi sekali lagi gembira rasanya kita ini bersama untuk pagi ini dalam segmen Illit Rohani ya. Bahagia rasanya memperkatakan topik berkenaan dengan kebahagiaan juga. Jadi insya-Allah mudah-mudahan ya keluar daripada segmen Illit Rohani ini nanti kita ini akan dapat lebih memahami dan juga menghayati ya apa di sebalik hakikat kebahagiaan ini. Memulakan saya persilakan rakan saya terlebih dahululah untuk bersama dengan tetamu kita. Kalau cakap tentang kebahagiaan ini lazimnya akan dikaitkan dengan hal-hal duniawi yang bersifat sementara. Mungkin kalau kita ni katakan mengenai dengan keluarga kita ni pun hakikatnya sebenarnya itu pun adalah sementara sebenarnya di dalam duniawi, tetapi akan kita ni ketahui apakah sebenarnya definisi kebahagiaan ini. Jadi kita ni persilakan. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wattami bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para penonton, kepada para pendengar di mana jua segmen ini dapat diikuti, insya-Allah dalam segmen ini akan dibincangkan mengenai dengan hakikat kebahagiaan. Okey. Sebut kebahagiaan ini memang semua orang pun maklum dan perlu juga kita tahu sememangnya kebahagiaan ini adalah merupakan satu perkara asas yang kita ni perlukan dalam sepanjang kita menjalani kehidupan kita inilah. Cuma barangkali ada terdapat banyak persoalan mengenai dengan kebahagiaan ini. Ada yang memahami kebahagiaan ini dalam bentuk orientasinya duniawi, ada yang memahami kebahagiaan ini dalam bentuk orientasinya ukhrawi, dan tidak dinafikan ada jua yang maksudnya tidak mengalami, tidak mengecapi kebahagiaan, ada juga. Jadi yang ini akan saya tadi kupaskanlah untuk hari ini. Okey. Baik, akan saya mulakan dengan definisi mengenai dengan kebahagiaan. Tajuknya adalah hakikat kebahagiaan. Okey. Saya kemukakan daripada pandangan daripada Imam Al-Ghazali, daripada karya beliau Ihya Ulumuddin. Beliau mengatakan definisi kebahagiaan itu adalah merujuk kepada satu keadaan spiritual, keadaan spiritual. Dan keadaan spiritual ini adalah disebabkan yang mengamalkan amalan-amalan kerohanian itu mencapai puncak ketakwaannya, dan semua itu adalah dengan jalan ma'rifatullah. Okay. Jadi disebut perkataan ma'rifatullah ni kadang-kadang ada orang kita yang sensitif. Jadi sebenarnya ma'rifatullah ni adalah maksudnya mengenal Allah. Artinya kita ni mengenal Allah tu melalui sifatnya, melalui apa yang kita faham daripada ta'rif sifatnya, macam itu. Jadi itu adalah yang membawa sama sebenarnya dalam kita ni menjalani apapun jua ibadah kita ni bawa bersama di dalam jiwa kita ni, bahawasanya kita ni itu sangat mengenal Allah Subhanahu wa taala. Baik, di dalam memahami apa yang didefinisi oleh Imam Ghazali itu tadi, ia mengatakan kebahagiaan itu diperolehi hasil daripada spiritual, keadaan spiritual tadi, dan adalah kemuncak yang dicapai dalam bentuk ketakwaan. Sementara daripada Profesor Najib Al-Atas, beliau mengatakan kebahagiaan itu adalah merujuk kepada kesejahteraan. Artinya kesejahteraan jiwa, dan tatkala beliau menjelaskan tarif kebahagiaan ini dengan makna kesejahteraan jiwa itu, beliau mengakhirkan tarif beliau itu dengan keyakinan kita ni mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi walaupun mungkin dua tokoh yang agak jauh beza gap tempoh masanya, kalau macam Imam Ghazali itu orangnya sudah wafat dalam tempoh dalam tahun 500 lebih Hijrah, sedangkan Profesor Najib Al-Atas itu adalah orang yang baru. Jadi walaupun kita ni lihat gap masa yang terlalu panjang, yang lama, masih saja definisi itu tidak berjauhan. Artinya masih juga merujuk kepada hal-hal yang berkaitan dalaman kita ni juga sebenarnya.
Baik, kalau kita ni sebutkan kebahagiaan ini, okey, umpamanya ia adalah satu nikmat, nikmat kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimanapun semua kebahagiaan kita capai itu adalah melalui beberapa perkara. Okey, sebagai contoh biasalah, okey, tadi melaluinya daripada amal ibadah yang kita ni lakukan, yang kita ni laksanakan. Okey, ada juga yang amal ibadah yang mungkin kita ni biasa buat tu mungkin solat, okey, zakat, haji dan sebagainya. Tetapi ada juga kebahagiaan itu boleh kita ni salurkan daripada membuat amal ibadah, maksudnya amalan, maksudnya membuat amal kebajikan macam itu. Sebagai contoh, kita ni buat amal kebajikan, misalnya kita ni membantu anak yatim misalnya. Di situ juga akan melahirkan satu kebahagiaan di mana kita ni membantu orang yang susah, anak yatim yang mungkin sedih kehidupannya. Jadi apabila kita ni menyalurkan bantuan, jadi akan rasa bahagia, maka di situ kita ni akan menerima satu ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita ni membahagiakan anak-anak yatim. Itu adalah sedikit daripada definisi mengenai dengan kebahagiaan tadi. Alhamdulillah ya. Terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Dr. Hajah ya. Sebentar tadi definisi kebahagiaan yang dipetik daripada Imam Al-Ghazali dan juga yang moden sedikit tadi Profesor Al-Atas. Alhamdulillah ya. Memang definisinya tidak jauh berbeza ya. Walaupun jangka waktu yang lama tersebut ya. Tapi kalau menurut Dr. Hajah sendirilah ya, kalau dari sudut pandang Al-Quran, kebahagiaan menurut Al-Quran, mungkin ada yang lebih mendalam lagi yang boleh disampaikan kepada penonton-penonton kita ni. Okey, baik. Perkataan kebahagiaan ini bukan saja-saja kita menyebut. Sebenarnya memang pun sudah wujud di dalam Al-Quran sebenarnya. Terutama daripada beberapa ayat Al-Quran. Antaranya adalah daripada surah Al-Hud. Surah Al-Hud, okey, ayat 108, okey, di mana terjemahannya menyebutkan adapun orang-orang yang berbahagia, okey, maka tempatnya adalah di dalam syurga dan mereka ini adalah orang yang kekal di dalamnya selama mana adanya langit dan bumi, kecuali jika Tuhanmu menghendaki yang lain, okey, dan sebagai kurnia yang tiada putus-putusnya. Jadi itu tafsiran daripada makna kebahagiaan yang disebutkan di dalam Al-Quran melalui surah Al-Hud. Okey. Jadi itu adalah kebahagiaan sebenar. Ada juga Al-Quran memberikan gambaran bahawasanya satu kebahagiaan bentuknya duniawi. Duniawi, ada bentuknya yang duniawi juga. Okey, macam sebagai contoh daripada surah Al-Quran, surah Ali Imran ayat 4, yang mana terjemahannya bermaksud dijadikan indah pada pandangan manusia, kecintaan kepada apa-apa yang diingini, iaitu wanita-wanita, anak-anak, harta yang banyak, jadi perak, emas, daripada kuda pilihan, okey, binatang-binatang ternak, kemudian sawah, ladang, semua itu adalah yang bentuknya duniawi juga. Dan itulah juga kita ni punya tanggapan, itulah kesenangan hidup di dunia. Tapi dan semuanya itu Allah lah juga tempat kita ni kembalinya nantinya. Okey. Jadi itu ada dua gambaran. Satu gambaran kebahagiaan hakiki yang disebutkan tadi dalam awal surah, iaitu surah Hud tadi ayat 108. Sementara ayat yang kedua itu adalah kebahagiaan yang bentuknya duniawi. Dalam gambaran macam itulah Allah Ta'ala menggambarkan kita ni itu diberikan kesenangan dengan adanya anak-anak, adanya harta, okey, segala kemewahan duniawi lah. Jadi itu di situ kita ni bahagia je namanya, senang je rasanya. Tapi itu adalah dalam orientasinya duniawi. Itu di antara dua ayat yang boleh saya bawakan supaya dapat kita melihat perbezaannya lah. Dalam kita ni kan memahami sebenarnya hakikat kebenaran. Begitu menarik sekali sebenarnya. Memang hakikat kebahagiaan itu sebenarnya ada bermacam. Dan rupa-rupanya dalam Al-Quran ini memang disebutkan juga mengenai dengan hal-hal keduniawi, hal-hal duniawi yang sebenarnya memang pada hakikatnya juga membuatkan kita ni bahagia. Namun kebahagiaan itu juga adalah dari sisi ukhrawi dan juga rohani dan sebagainya. Jadi mungkin boleh diketahui juga dengan lebih lanjut bagaimana caranya untuk mencapai kebahagiaan yang hakiki ini, Ustaz. Okey, baik. Satu persoalan yang adalah mungkin saya rasa ramai yang akan mau tahu sebenarnya macam mana sebenarnya untuk mereka mencapai kebahagiaan yang hakiki ini sebenarnya.
sebagainya. Jadi memang tidak jauh lah, tidak lari, antaranya memanglah kita ni daripada amal ibadah yang kita ni lakukan. Dan pertama-tama yang perlu kita ni orientasikan itu ialah kedudukan hati dalam kita ni, batin katanya. Jadi hati dan batin itu hendaklah kita ni orientasikan agar ia tidak terlalu cenderung kepada duniawi dan biarlah lebih kepada ukhrawi dengan cara kita ni ma'rifatullah, artinya kita ni mengenal Allah. Mengenal Allah tu bukan lagi setakat kita ni menyebut, tidak. Tetapi kita ni mengenal Allah tu melalui dengan mata hati kita ni, dalaman kita ni sudah. Okey. Mungkin sebagai contoh, kalau misalnya mengenal Ta'ala melalui subjek tauhid, itu mungkin melalui subjek secara teori. Tetapi apabila kita melaksanakannya, melaksanakannya misalnya kita mengenal Allah Ta'ala itu sebagai pencipta alam semesta misalnya, kita ni akan dibawa melihat untuk merhatikan bagaimana keadaan bumi dicipta, bagaimana keadaan laut, bagaimana keadaan cakrawala langit dan sebagainya. Jadi di situlah yang akan mungkin menerbitkan dalam jiwa kita ni terdetik dalam hati ni, maksudnya di situ ada satu pencipta yang maha besar, maha mengetahui segalanya, dan pencipta yang maha agung macam tu. Jadi di situlah kita ni akan memulakan membentuk dalaman kita ni untuk menerima bahasanya ada satu pencipta yang sangat hebat untuk tanya mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Macam itu mulanya. Okey, kemudian yang keduanya, selain daripada kita ni mengorientasikan jiwa kita ni, hati kita ni, yang keduanya hendaklah kita ni memastikan disambutlah nindah tu. Kalau kita ni sudah mengorientasikan hati, berarti kita ni harus ada mengisinya dengan amal ibadah. Okey. Memang semua orang menyebut memang senang melalui amal ibadah, sebagai contoh melalui solat misalnya. Jadi kalau kita ni mengisi ibadah solat itu bersambut dengan jiwa kita ni, berhujung dengan mata hati kita ni, insya-Allah pasti kita ni akan merasakan adanya suatu keindahan tatkala kali mendirikan solat misalnya. Apalagi kalau ada yang penggemar mendiri solat di tengah malam, solat tahajud misalnya, pasti ada yang merasakan satu keindahan dengan merasa kewujudan Maha Pencipta. Itulah di sana bagi diorang satu kebahagiaan yang hakikilah bagi orang-orang pengamal macam itu. Alhamdulillah ya, dengan mendekatkan diri kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala boleh sahaja mendatangkan kebahagiaan di dalam diri kita ni ya. Baik, ingin juga kita ni ketahui ni Dr. Hajah ya. Kebahagiaan lawannya derita ya. Betul. Jadi perlukah kita ni merasakan derita untuk menghargai kebahagiaan tersebut? Sebahagian orang ia akan menjalani orientasinya seperti itu. Ada juga orang yang akan terus mendapat kebahagiaan, maksudnya itu adalah satu kurnia daripada Allah lah. Ia akan mendapat terus kebahagiaan itu tanpa ia melalui penderitaan. Tetapi kalau menurut ukuran logiknya, biasanya yang merasakan penderitaan itu akan lebih istiqamah apabila ia mencapai satu hakikat kebahagiaan yang ia rasa sangat bahagia untuk dirinya. Jadi di sana ia akan sangat menjaga dan ia akan lebih istiqamah. Sementara yang satu lagi dalam bentuk kurniaan, dan sebenarnya walaupun ia bentuk kurniaan, kalau misalnya ia terlalai, maksudnya ada benda-benda yang boleh menyebabkan ia hilang sedikit ingatannya kepada Allah tu, jadi di sana berlaku kecuaian. Kalau orang-orang tasawuf disebutkan sebagai dalam keadaan yang ghaflah, ghaflah tinggal lalai. Jadi di sana akan sedikit merosakkanlah kedudukan pencapaian kebahagiaan yang dirasa tu, agak kurang sikit di sana. Jadi biasanya telah saya ingin buat perbandingan antara orang yang merasakan penderitaan dulu kemudian baru bahagianya, itu lebih konsisten, lebih istiqamah pada akhirnya. Sementara satu itu ia kurnia perlu berhati-hati. Betul. Jadi dalam penderitaan ini Wali, sebenarnya ada hikmah yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bagi yang sentiasa menerima nikmat-nikmat sahaja, itu juga sebenarnya merupakan adalah satu cobaan bagi mereka. Jadi kalau yang alhamdulillah menerima segala kelebihan dan sebagainya, bagaimana ni sebenarnya caranya untuk mereka lebih istiqamah dan juga lebih mendekatkan lagi diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, seperti yang Ustazah katakan tadi, supaya tidak lalai. Okey, baik. Ini kuncinya sini adalah kelalaian. Waflahnya orang kata, orang Brunei menyebut, orang dulu menyebut
disebut ghaflah. Okey, artinya keadaan hati kita ni yang sudah sibuk kepada hal-hal duniawi. Jadi apabila keadaan hati kita ni sudah disibukkan dengan hal-hal duniawi, maka di situ akan mengurangkan rasa kedekatan tadi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab kalau menurut pendekatan orang tasawuf itu, ma'rifatullah itu akan akan bersungguh-sungguh menjaga. Ma'rifatullah artinya mengenal Allah tu bersungguh-sungguh sampai ke lubuk hatilah, sampai merasa benda tu ada dalam hati kita ni. Dan mungkin yang boleh saya kongsikan sini, andai kata kita ni boleh mencipta sesuatu dalam diri kita ni, apabila kita ni berada dalam satu hal, automatically hati kita ni memang sudah, kita ni berada dalam situasi bahawasanya kita ni akan sentiasa ingat Allah. Jadi itu adalah sangat penting sebenarnya. Tapi untuk menciptakan situasi itu ke dalam jiwa tanya itu mengambil masa sedikit. Mengambil masa lah. Sebab ia perlukan kepada tarbiyah. Jadi apabila kita ada perkara-perkara itu, maka insya-Allah akan lebih membuatkan kita istiqamah. Insya-Allah. Insya-Allah, mudah-mudahan ya dengan yang demikian. Baik, sebut mengenai dengan kebahagiaan ini lagi ya Dr. Hajah ya. Ada bijak pandai mengatakan bersyukur dahulu baru bahagia. Bukannya tunggu bahagia baru bersyukur. Kerana kalau kita ni indah bahagia, kita ni tidak akan pernah mensyukuri kehidupan ini. Menurut Dr. Hajah sendiri. Baik, saya akan merujuk semula mengenai dengan dalam konsep tasawuf juga, pendekatan orang tasawuf. Sebenarnya kebahagiaan hakiki, hakikat kebahagiaan yang dicapai oleh orang tasawuf itu sebagaimana disebutkan tadi adalah mencapai puncak ketakwaan. Okey, satu perkara. Kemudian untuk mengekalkan puncak ketakwaan yang kita rasakan tadi, okey, semestinya kita ni menjalani beberapa proses, menjalani beberapa latihan tarbiyah sebenarnya. Dan di dalam melaksanakan tarbiyah itu tadi sudah pastinya melalui berbagai cubaan dan ujian. Jadi andai kata kita ni tidak sabar, okey, kurang sabar menjalani ujian tersebut, maka kita ni tidak akan mencapailah hakikat kebahagiaan yang sebenar, puncak ketakwaan itu. Jadi di situ kita akhirnya akan merosakkan diri kita sendiri, dan di situ kita akan merasa satu sedikit penderitaan, kesengsaraan lah sedikit. Sebab ini kesengsaraan ini dah nampak nyata. Ia lebih kepada dalaman jiwa kita ni rasa sengsara macam itu. Sebab kita ni kurang menghayati macam itu, kurang menjaga perkara-perkara ni. Jadi sukacitalah dalam hal macam ini, untuk kita ni mencapai kebahagiaan hakiki itu hendaklah daripada dalaman kita itu hendaklah kita ni jaga. Dalaman tu yang kita ni asuh sebenarnya macam itu. Okey. Menyebut memang senang, tetapi saya yakin, saya percaya ramai je orang di luar sana yang sebenarnya ingin mencari hakikat kebahagiaan yang sebenarnya. Jadi inilah jalan ceritanya macam itu. Ya, masya-Allah. Jadi dalam intinya sebenarnya adalah mengenai dengan kita ni ma'rifatullah, kita ni mengenal Allah. Sebenarnya memang ramai yang orang diberikan nikmat, namun dalam hatinya merasa kosong. Ya, betul. Jadi bagaimana caranya untuk kita ni cuba untuk menanam kepada anak-anak kita ni ataupun orang sekeliling kita ni yang sebenarnya memang merasakan penderitaan itu di dalam hatinya. Bagaimana caranya tu? Okey, baik. Kalau mendidik dalam daripada kanak-kanak, memanglah akan bermula daripada amal ibadah solat sebenarnya. Solat itu penting. Solat itu kalau kita ni kalau mati pun dibangkitkan semula, memang solat yang dipertanyakan. Okey, solat penting. Jadi daripada solat itulah kita ni membangunkan dalam diri diorang itu supaya ada pertumbuhan dalam jiwa diorang tu sedikit sebanyak mengenai dengan hal-hal kerohanian yang nantinya akan boleh membawa diorang kepada mencapai hakikat kebahagiaan ini sebenarnya. Jadi kalau misalnya anak-anak yang merasa jiwanya sengsara, derita, pastinya itu adalah ada masalah dalaman jiwa itu sendiri sebenarnya. Jadi jiwa itu hendaklah kembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kurangkanlah hal-hal keduniaan yang mungkin selama ini kita ni menyebabkan kita lalai lah. Okay. Jadi apabila kita lalai jauh daripada track sebenarnya, jadi itu akan buat kita lebih sengsara sebenarnya. Cuma ia tidak dalam bentuk yang nyata. Macam itu. Baik, apa yang dapat disimpulkan Dr. Hajah untuk tajuk kita pada hari ini, hakikat kebahagiaan? Baik, mengenai
mengenai dengan hakikat kebahagiaan ini hendaklah berusaha, setiap orang akan berusaha untuk mencapainya, walaupun secara literarinya, secara literalnya kebahagiaan itu memang menjadi asas kepada semua orang untuk ingin memiliki. Namun mencari hakikat kebahagiaan yang sebenarnya itu adalah melalui beberapa proses, antaranya melalui amal ibadah kita ni, of course, amal ibadah, dan kita ni tambah dengan amal-amal yang lainnya, sebagai secara contohkan tadi, memberikan kebahagiaan kepada orang lain, memberikan kebahagiaan orang lain pun juga adalah sebagai satu ibadah dan akhirnya akan memberikan kita sedikit kebahagiaan. Jadi justru hakikat kebahagiaan ini bukan hanya milik orang-orang tasawuf, tidak, tetapi sebenarnya milik semua orang untuk mendapatkannya. Cuma usaha itu bagaimana. Masya-Allah, syukur alhamdulillah. Terima kasih Ustazah atas penerangan. Sekurang-kurangnya dapat lagi kita ni mengetahui sedikit apakah itu kebahagiaan yang hakiki, dan kita ni doakan sama-sama Ustazah, semoga kita ni semua sama-sama dapat mencapai kebahagiaan yang hakiki itu. Amin ya rabbal alamin. Jadi terima kasih Dr. Hajah atas kesudian hadir di Rampai Pagi dan menerangkan mengenai dengan kebahagiaan ini di segmen Elite Rohani. Terima kasih banyak. InsyaAllah ada kesempatan kita akan bersama lagi di lain waktu Dr. Hajah. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.